Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassallama tasliman katsiran, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimah rahimakumullah. Setiap orang yang meninggal dunia pasti akan diuji dalam kuburnya dan pasti ditanya dengan 3 pertanyaan. Jika dia dapat menjawabnya, maka dia selamat. Dan jika tidak, dia akan celaka. Salah satu dari pertanyaan itu ialah, Waman nabiyuka? Yaitu, dan siapakah nabimu? Tidak ada yang boleh menjawabnya, kecuali mereka yang diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melakukan syarat-syarat kesaksian ini semasa dia hidup di dunia ini. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala pun memberikan ketetapan hati dan ilham di dalam kuburnya, sehingga kesaksian ini memberikan manfaat kepadanya di hari akhirat kelak, pada hari di mana anak dan harta tidak berguna. Syarat-syarat tersebut ialah yang pertama, mentaati Nabi SAW dalam setiap perkara yang baginda perintahkan. Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kita untuk mentaati baginda sallallahu alaihi wasallam berdasarkan firman Allah yang mulia, "May yuti'ir rasul faqad ata' Allah." Artinya, sesiapa yang mentaati Rasul, sesungguhnya dia telah mentaati Allah. Surah An-Nisa ayat 80. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman lagi dalam surah Al-Imran ayat 31. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Artinya, katakanlah, jika kamu mencintai Allah, maka ikutilah aku, niscaya Allah akan mencintai kamu. Maksudnya, seseorang masuk ke dalam syurga bergantung kepada sejauh mana ketaatannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, "Kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba." Qalu, "Ya Rasulullah, wa man ya'ba?" Qala, "Man ata'ani dakhala al-jannah, wa man asani faqad aba." Yang bermaksud, semua umatku akan masuk syurga kecuali mereka yang enggan, mereka yang menolak. Para sahabat pun bertanya, siapakah yang menolak, yang enggan itu, wahai Rasulullah? Baginda sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, sesiapa sahaja yang mentaatiku, maka ia masuk syurga. Dan sesiapa sahaja yang tidak taat kepadaku, berarti dia telah enggan ataupun dia telah menolak. Sesiapa sahaja mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ia hendaklah wajib mentaati baginda. Kerana ketaatan itu adalah buah ataupun bukti daripada kecintaan. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, syarat yang kedua pada syahadah kedua kita, yaitu asyhadu anna Muhammad Rasulullah, yaitu mempercayai ataupun membenarkan apa-apa yang baginda sallallahu alaihi wasallam sampaikan. Sesiapa yang mendustai sesuatu yang telah sahih, yang telah benar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam disebabkan oleh keinginan tertentu atau hawa nafsunya, maka berarti dia telah mendustai Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang terpelihara, orang yang terjaga dari kesalahan dan berbohong dalam menyampaikan risalah Allah. Seperti mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah An-Najm ayat 3, "Wa ma yantiqu 'anil hawa." Artinya, dia tidak berbicara menurut hawa nafsunya. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, syarat yang ketiga, menjauhi apa-apa yang baginda larang. Mulai dari dosa paling besar yaitu syirik, kemudian dosa-dosa besar dan perbuatan-perbuatan maksiat, sehinggalah kepada dosa-dosa kecil dan sesuatu yang makruh. Keimanan seorang muslim bertambah
sesuai dengan kadar kecintaannya kepada Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Jika imannya bertambah, maka Allah Azza wa Jalla akan menjadikannya selalu mencintai perbuatan yang baik, yang soleh, dan membuatnya benci kepada sebarang kekufuran, kefasikan, dan kemaksiatan. Syarat yang keempat, kaum muslimin dan muslimah rahimakumullah, tidak beribadah kepada Allah kecuali sesuai dengan apa yang Allah syariatkan melalui ucapan Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam. Segala ibadah pada prinsipnya dan dasarnya ialah terlarang, tidak boleh dilakukan kecuali ada dasar perintahnya. Maka tidak boleh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan ajaran yang datangnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahaja. Seperti mana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, "Man 'amila 'amalan laisa 'alaihi amruna fahuwa raddun." Barang siapa melaksanakan suatu amalan yang tidak ada dasar dari agama kita, maka amalannya itu ditolak. Artinya amalannya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin dan muslimah rahimakumullah, ketahuilah bahwa cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah wajib. Akan tetapi tidak cukup hanya dengan kecintaan semata. Lebih dari itu, baginda hendaklah lebih Anda cintai melebihi segala sesuatu, termasuklah diri Anda sendiri. Barang siapa yang mencintai sesuatu, maka ia akan mengutamakannya dan berusaha menirunya ataupun mengikutinya. Orang yang benar-benar cintanya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu orang yang nampak padanya tanda cinta tersebut pada dirinya. Yang pertama ialah iqtida, yaitu mengikuti jejak ataupun tututan baginda sallallahu alaihi wasallam dan mempergunakan sunnah-sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam, mengikuti perkataan dan perbuatan baginda serta menjauhi larangan baginda dan beradab pada baginda baik dikala kesulitan ataupun dalam keadaan senang, ketika dalam keadaan yang mudah maupun dalam keadaan berat. Kerana ketaatan dan ittiba, iaitu sikap mengikuti, adalah buah dari mahabbah, iaitu rasa cinta, dan tanpa keduanya cinta tidaklah benar. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kecintaan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memiliki tanda-tandanya. Di antaranya ialah banyak menyebut dan berselawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang menyukai sesuatu, maka ia banyak menyebutnya. Rindu untuk bertemu dengan baginda. Orang yang mencintai rindu untuk bertemu dengan orang yang ia cintai. Mengagungkan dan memuliakan baginda sallallahu alaihi wasallam ketika nama baginda disebut. Berkata Ishaq rahimahullah, para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sepeninggal baginda tidak menyebut baginda kecuali mereka dalam keadaan khusyuk, gebentar kulit-kulit mereka dan mereka menangis. Seterusnya tanda-tanda mencintai Nabi kita ialah membenci dan memusuhi apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benci dan musuhi, serta menjauhi mereka yang menyelisih sunnah ataupun tututan baginda sallallahu alaihi wasallam dan berbuat kebid'ahan, baik dari kalangan ahli bid'ah maupun orang-orang munafik. Seterusnya, mencintai orang-orang dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik mereka itu dari kalangan ahli bait, keluarga baginda, isteri-isteri baginda, para sahabat baginda, dari kalangan kaum muhajirin dan ansar, dan orang-orang yang beriman. Sebaliknya memusuhi dan membenci mereka yang dimusuhi dan dicela oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuk tanda kecintaan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam juga ialah mencontohi akhlakul karimah, akhlak yang mulia baginda sallallahu alaihi wasallam, di mana baginda adalah manusia yang paling mulia, sehingga Aisyah radhiyallahu anha berkata, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran. Maksudnya, baginda melazimkan diri untuk tidak melakukan sesuatu
kecuali apa yang diperintahkan oleh Al-Quran. Baginda juga adalah manusia yang paling berani, terutama di saat dahsyatnya peperangan. Baginda adalah manusia yang paling mulia dan paling dermawan, terutama di bulan Ramadan. Baginda adalah orang yang paling banyak menasihati terhadap makhluk. Baginda adalah manusia yang paling lemah lembut. Baginda tidak pernah sama sekali membalas dendam kerana dirinya. Namun demikian, Baginda adalah orang yang paling tegas dalam menegakkan hukum-hukum Allah. Baginda adalah orang yang paling tawaduk, rendah diri, dan lebih pemalu daripada wanita yang berada dalam kamarnya. Baginda adalah orang yang paling baik terhadap keluarganya dan paling pengasih terhadap makhluk. Dan akhlak-akhlak mulia yang dimiliki oleh Baginda sallallahu alaihi wasallam. Marilah sama-sama kita berusaha untuk mengikuti teladan terbaik yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehidupan kita senantiasa mendapat keberkatan dan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.